Ah, dah. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Bomb. Tak boleh bomb peak lah. Tak ada dah. Tak tahu. Aku main cakap ke sekali aku lah. Kau boleh berasal suara kot. Mati. Ui, tak boleh jadi. Dah makin naik eh. Astaghfirullahaladzim. Apa kau buat ni? Kau buat bodoh. Berasap sorang-sorang. Ada salah balik pun. Oh yo. Ya, terah. Terah. Dekat kau lah, planter. Diffuser. Mana dia? Lah ni ha depan dia, Whatthefrisk. Dia kat depan dia. Tepi ni ha. Semua tak fasil. Tiga orang dia down kan. Tapi seorang je mati eh. Hai Hani, Hani. Aduh John, aku dah cuba bagi kau semua kill tapi hai. Suruh plan pun degil. Tengah pegang. Masuk. Masuk. Diffuser kat dia. Kat dalam ah. Dalam dulu. Dalam. Ada drone. Dapat drone. Rain drop ni eh, drop. Dia masuk satu. Mati. Dia drop dekat garden tau. Mudim jaga eh. Okey. Roger. Oh, dia drop tadi. Dia tu. Dia ke bawah. Is to Edra. Division. Oh shit. Sikit sini Edra. Four eliminated. Bau tengah kat. Bagi ni kepala dia. Serbu. Per Eka. Mana kena bodoh. Tak kena bos. Bohong lah sial. Bukan skill lah. Nipu tu. Kira. Bot. Bot. Ah, bot. Semua dah keluar. Ya tu, dia cakap last kali dia cakap, eh, apa benda ni? Bohong. Blah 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 blah. Tak payah main dengan dia. Oh, hatch dia buka. Dia dah lari ah. Oh, dia dekat atas. Oh, blue stair dia. Stair dia jaga. Dalam ni ada room. Kena aku kena. Stay seorang. Eh you. Dah high modern. Modern kat aku mati. Ya aku plan, aku plan. Kiri aku plan. Aduh. Hey. Aku dengar dia nak balik sipo. Oh. Nyuruk kat situ. Ni ambil diffuser, ambil diffuser. Kau jangan tembak drone pula, kau bukan defender. You have located a bomb. Dia datang. Ha. Nice. Tu baik tengok. Dia baik dia bodoh. Dia pakai jogan tadi, battery. Sekejap aku nak drone ni. Aku sangat tembak je. Drone ni aku nak ambil diffuser. Ha tu? Ni. Orik. Oh yeah. Okay, tinggal Orik. Orik kat bawah. Okay, garas. Sekali John, tunggu John. Tembak camp. Alright. Dekat kereta putih tu tau. Haa, kat kereta. Dia main keliling kereta tu. Kat stair ke? Dia jangan risau, dia pakai shotgun tau. Jauh. Oi, banyak je kamera diorang ni. Mana api? Kau sangat dorang ni. Bakar dia kat kereta. Tu. Bakar dia kat kereta. Betul kan? Kat kereta kan. Bakar dia kat kereta. Ni tepi kereta gi ha ni. Ha tu. Tepi tu je dia tak boleh lari dah. Cover lah. Dia hard right ni.
Right, yeah, betul. Apa kah? Dua kali. Woohoo! Agak lah. Sepan lagi. Gila betul. Laju wey. Kelakar. Dia tidak tu. Kau tahu dia macam macam makan cicak tu. Kau tahu mesti dia menyumpah. Aduh, kenapalah tutup semua dekat gym tu. Otak aku dah selamat lah. Mesti dia menyumpah je. Ya tu, tak boleh aku buat. Tu cibai dah. Oi, kau kat belakang ni. Tangga east, belakang kiri, kiri. Ah tu. Bukan yang tu, tu bukan frost, tu bukan frost. Ha. Aduh, easy lah. Tiba baik sihat. Ada kat workshop, ada dog ah, kat workshop. Notra dah masuk, dah masuk saya. Mana? BB. Oi, bapak ni pu. Rok lalu. BB. Ya, ya, aku ni weh. Ah, tak ya. Dah injek, dah injek. Ah, mati. Oh, mati. Okay, kau je sekarang harapan. Tak dah, kat bilik ni lah sebab Jago. Jago dekat hallway tadi. Tak, dah. Tu Jago kat bawah tu. Ha, ni ayah Jago. Ni Jago. Ni Jago. Allah. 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 Aduh, doi. Aduh. Come at. Kenapa dah settlekan tingkat tak reti nak settlekan frost tu? Level 115 kena frost trap. Alah. Lah. Ah, nak pakai apa tu? Apa located a bomb. Protect it. Dia turun dekat pokok tu. Dia turun dekat pokok. Ay, ya tu. Masih. Dia nak try. Dapat, nice. Reloading. Di belakang. Ada orang king kau ni. 10 seconds to go. Tangga gym, tangga gym. 5 seconds to go. Nice. Four, last operator standing. Nice one, sir. Nice. Oh, sampai sini dah dia. Nomad dia tengok bawah. Zairo Muso pun kau mau kumpulkan kau. Ada orang. Wih. Ah, tak dapat mengontek. Yeay. Yeay. Kita ada one tank. Tank. Yeay. Easy eh. One tank ni power kot. Yeay, kita ada one tank. Kitchen. Kitchen. Bandit. Aduh. Ah. Oh, ni. Laju. Dekat lontek ke dorang? Ni saya ada montek. Semua kat luar. Proceed to bomb location and defuse it. Push the laundry. Laundry ada seorang lagi. Laundry, laundry. Oh, laundry ada. Digi kat atas. Nah, dia kat tepi, dia kat tepi. Pecah pintu, pecah pintu. Oh, wow. Ada lagi ujung, ada lagi ujung. Dia ada lagi, ada lagi, ada lagi, ada lagi. Nak baling grenade kan ya? Buka shield. Oh. Oh, guys. Pergi, guys. Oh. Mampus kau. Monty dengan kepala purple lah, relax kau tu. Wow, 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 wow. There's some cheap ada. Wow, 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 C4 apa? Dia dekat Vera, baik kat aku. What the f*** is that? Bodoh. Ada C4 lah. Oh, terkebang. Dia clock, dia clock, dia clock, clock, clock. Kamera dapat kepala. Siut tu. Ya, aku tengok ada lagi. Ada lagi, ada lagi. Mamak ni. Eh, bodoh. Allahu akbar. Aku panik doh. Turun doh. Dah, dah, dah. Yes. Tengah bersuara doh. Dia buat kau orang. Tak apa. Tak apa kau buat. Garang lah dia ni.
Aduh. Eh, kat atas. Cepat. Kiri. Oh, no. Yes. Oh, form CL. Aku dah rasa tak sedar hati lah sebenarnya. Masuk pelan. Macam aku masuk ikut tingkap kan. Lepas tu Kidul datang. Lepas tu sebab kau kata ada kamera kan. Dia tak nampak agak ni banyak kamera kau. Macam sebelah. Kat mana weh? Tak tahu. Tak ada camp. Okay. Nampak berjaya cakap lah. Monteng ni sebenarnya sayang dia. Tengok gun dia lagi bersinar. Ya doh. Nampak gun dia. Gantui sial. Dia dah hitam lah. Gun dia kacau. Kat mana doh? Tahu tu. Ni ni dekat arah west. Dia masuk ikut west. Aku dengar Southwest. Nak masuk. West, recruit. Recruit. Southwest. Dia pergi hallway ke east. Aku spotted. Recruit ke dekat, dekat ke east. Drone tadi sini ada. Loading full magazine. Aku dengar. Ada dua orang Southwest. Nampak. Dia takkan masuk ikut ni tau. Dia takkan masuk ikut north. Dia takkan masuk ikut west. Tiga orang ke kat situ. Mana kau dia macam aku berminat je. Ha? Aku berminat tu. Ni. Sekejap aku scan seorang. Ah, semua kat situ. Oh, okay. Tu. Tiga orang kat situ. Apa benda si force tu sen? Sorang down. Tahu. Bug tu memang sikit gila. Oh. Nice aku kena. Masuk. Kapkan. Wah, itu dia. Ya. Yeah. Oh, nampak tak? Aku dah predict semua ni. Eh, you low gila kot. The bomb. Waduh. Mati dua orang lah tu. Dia tu. Terus MVP je. Terus MVP. Terus MVP. Mampi. Bodoh. Bom bohong. Terus melompat MVP tu. Mana dia MVP? Ni mati kena claimor. Claimor tu aku dah tahu lama tapi sampai sale ke ujung. Tak sempat aku nak. Aku dah agak lah. Aku dah agak. Dia ni macam nampak dah. Nak cepat lah konon kan. Ambil kau. EMP kan je. Alah bodoh lah kat cinta. Bodoh lah. Oh lama dah keluar. Weh, injured. Bagi tahu lah injured. Tak apa. Jaga. Ada orang John. Ada orang John kat kau. Belah drone tu, drone. Kiri kau ni ada lubang. Bandit. Oh tu, kat tingkat, tingkat. Dia masuk tadi. Oh, kena shotgun. Oh. Babi dia main. Sisi, don't die. One friendly operator remaining. Kau sampai. Bunuh dua-dua. Datang. Wih, top freak. Oh. Hampir. Nice try. Laju. Oh, no.